Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Ustazah ingin mengajar pelajaran bacaan yang bertajuk Mengenal dan Menyebut Huruf Ta hingga Ghain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baiklah murid-murid, objektif ustazah ialah murid-murid dapat membaca dan mengeja perkataan tarbush, zuhur, askar dan ghaib dengan betul. Baiklah, huruf yang pertama ialah huruf ta. Ta untuk tarbush. Ta untuk tarbush. Ta. Ta ra tar. Ta ra tar. Ba waw shin. Ba waw shin. Bush. Tarbush. Tarbush. Huruf yang kedua, huruf za. Huruf za. Za untuk zuhur. Za untuk zuhur. Za. Za zu. Za zu. Ha ra hur. Ha ra hur. Zuhur. Zuhur. Huruf seterusnya, huruf ain. Huruf ain. Ain untuk askar. Ain untuk askar. Ain. Ain sin as. Ain sin as. Kaf rokar. Kaf rokar. Askar. Askar. Dan huruf yang keempat ialah huruf ghain. Huruf ghain. Ghain untuk ghaib. Ghain untuk ghaib. Ghain. Ghain alif gha. Ghain alif gha. Hamzah ba'ib. Hamzah ba'ib. Ghaib. Ghaib. Tarbush. Tarbush. Zuhur. Zuhur. Askar. Askar. Ghaib. Ghaib. Tarbush. Zuhur. Askar. Ghaib. Murid-murid, sila baca. Alhamdulillah, sampai di sini sahaja pengajaran ustazah. Sebelum itu, marilah kita bersama-sama membaca doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal huda wattuqa wal afafa wal ghina. Sampai di sini sahaja pengajaran ustazah. Jumpa lagi dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.